Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Hari ini hari Ahad 23 hari bulan November 2025. Jam hampir 5.30 petang. Tujuan saya membuat video pada hari ini adalah untuk membawa ke depan rumusan ringkas tentang kedudukan negara di mana ramai pernah bertanya dan tetap bertanya adakah negara kita ke arah kehancuran bagi saya jawapan ringkas adalah negara kita bukan ke tahap kehancuran sebab negara kita sudah hancur sekarang ini cuma tinggal tanggungjawab kita semua untuk menentukan kehancuran itu tidak menjunam ke lembah yang terlampau hina sehingga apabila pembetulan dapat dibuat ia akan memakan masa berabad-abad atau bertahun-tahun lama yakni untuk mengurangkan kerugian yang dialami bukan untuk menentukan tidak ada kerugian dialami rugi kita sudah rugi hancur kita sudah hancur Penjelasan saya ini juga yang keduanya adalah berpusarkan kepada konsep keluhuran perlembagaan dan kedaulatan undang-undang bukan secara spesifik berkaitan dengan isu ekonomi, isu keuangan, isu sara hidup kerana itu adalah bidang-bidang untuk pihak-pihak lain memberi komen yang lebih lengkap dan teratur menurut bidang masing-masing pertama sekali kerajaan kini iaitu yang diterajui oleh Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri ke-10 sudah berusia lebih 3 tahun mengikut perlembagaan tempoh kerajaan ini masih dalam tempoh 2 tahun walaupun pilihan mengadakan pilihan raya terletak kepada keputusan Perdana Menteri untuk dibawa ke hadapan menghadap ke bawah duli yang dipertuan agung ia boleh kurang pada 2 tahun ia mungkin boleh tahun hadapan ataupun ia boleh pada bila-bila masa sejurus sebelum tamat tempoh parlimen tertakluk kepada keputusan Perdana Menteri dan perkara-perkara yang berbangkit mulai daripada sekarang sehingga tempoh itu tamat. Namun, kalau kita lihat perkhidmatan dan keupayaan kerajaan dalam tempoh tiga tahun yang lalu dari sudut keluhuran perlembagaan dan kedaulatan undang-undang, kita akan dapati pertama sekali laungan tentang reformasi atau lawan rasuah telah pun dari asalnya gagal. Apabila seorang individu yang menghadapi pertuduhan rasuah 47 pertuduhan boleh dijadikan timbalan perdana menteri dan kemudiannya 2 tahun kemudiannya pada 4 September 2023 1 tahun kemudiannya 4 September 2023 digugurkan ke semua pertuduhan itu bukankah memberikan asas untuk rakyat yang mendahagakan pematuhan kepada retorik slogan anti rasuah untuk membuat persepsi berasas bahawa pelantikan timbalan Perdana Menteri dan pengguguran pertuduhan terhadap beliau adalah drama dan aturan Anwar Ibrahim untuk kekal sebagai Perdana Menteri Kerajaan Perpaduan. Kedua, apabila anak sendiri diberikan berbagai jawatan dan kemudiannya pada bulan Mac tahun ini dilorongkan untuk menjadi timbalan Presiden Parti. Sedangkan sebelum daripada itu, Perdana Menteri mengatakan janganlah mengganggu aturan Presiden dan timbalan Presiden pada masa itu, Rafizi Ramli. Bukankah ini memberi asas untuk menzahirkan wujudnya nepotisme, amalan nepotisme, yang sering dilaungkan oleh Anwar Ibrahim sebagai satu perkara yang dibenci yang menjatuhkan masa depan negara ketiganya Farhash Salwado sejak daripada Anwar menjadi Perdana Menteri bukankah Farhash Salwado tiba-tiba menjadi seorang ahli korporat yang belum pun mendedahkan sumber kekayaan beliau yang membolehkan beliau memegang saham-saham di syarikat-syarikat besar. Adakah kehadiran beliau dalam dunia korporat oleh pihak-pihak korporat untuk memberi laluan kepada mereka rapatkan diri bagi tujuan perolehan dan lorongan bantuan kerajaan dalam projek-projek yang diperolehi dengan meletakkan Farhad Salwado bekas pekerja Anwar Ibrahim yang jauh masih muda di tempat korporat. Ini satu persoalan yang wajar yang ditanya oleh rakyat selama tempoh tiga tahun dan seringkali tidak dijawab. Satu-satunya jawapan Anwar Ibrahim adalah janganlah dan tidak adillah untuk mengaitkan beliau dengan seorang yang pernah menjadi pekerja dan bukan lagi pekerja. Pokoknya, pernah menjadi pekerja kan? Pokoknya, adakah dia tidak lagi menjadi pekerja sebagai kroni untuk urusan-urusan korporat bagi pihak Anwar? Itu persoalan yang mempunyai asas. Bukan tuduhan, persoalan. Kenapakah sampai sekarang Farhash masih belum dedahkan kekayaan beliau yang membolehkan memasuki dunia korporat? Keempatnya. Apabila setiausaha politik sendiri mengeluarkan surat sokongan kepada syarikat-syarikat untuk projek-projek Kementerian Kesihatan dan bila perkara itu didedahkan? Jawapan Anwar adalah ya, ianya tidak sihat. Tetapi tidak boleh diambil tindakan keras terhadap Syamsul Iskandar Akin kerana surat sokongan itu tidak menzahirkan atau membawa kepada penganugerahan kontrak. Adakah itu konsep tata kelola yang betul? Pokoknya kalau pegawai-pegawai tidak boleh mengeluarkan surat sokongan. Isunya bukan sama ada surat sokongan itu membawa kepada anugerah projek. Isunya adalah pengeluaran surat sokongan. Dalam kenyataan beliau yang sama, Anwar Ibrahim, dua hari yang sudah. Beliau juga mengatakan cadangan keras oleh sesetengah pihak seperti Rafizi Ramli untuk diambil tindakan terhadap Syamsul Iskandar adalah terlampau keras, tidak adil sebab surat itu bukannya suatu surat yang tegas untuk mengarahkan pemberian sokongan tapi satu surat yang longgar dan beliau mengatakan kita tidak boleh mengambil tindakan keras semata-mata sebab kita tak suka seseorang iaitu sindiran kepada Rafizi Ramli ataupun kita tidak boleh longgarkan tindakan terhadap orang yang kita sokong. Now, kenapakah sebelum daripada ini siasatan dibuka dan kenyataan-kenyataan Anwar Ibrahim dibuat terhadap pelbagai pihak-pihak politik yang beliau tidak suka atau tidak sehaluan untuk tindakan-tindakan berpuluh-puluh tahun sebelum ini? Seperti terhadap Allah Ya Daim Adakah tanpa asas, tanpa bukti boleh dikeluarkan kenyataan oleh seorang Perdana Menteri Tentang sakau, sakau dan sakau Sedangkan di hadapan mata adalah surat sokongan oleh Syamsul Iskandar Akin yang dikatakan oh ianya tidak menzahirkan kepada penganugerahan projek. So, sekali air bah, sekali pasir berubah. Siapa yang mengubah konsep tata kelola ni kalau bukan Anwar Ibrahim? Kalau orang yang disuka tak perlu diambil tindakan. Kalau orang yang dia tak suka walaupun isu 40 tahun atau 40 kurun dia mahu buka sedangkan undang-undang tegas undang-undang mengatakan tidak mungkin boleh perolehi bukti untuk apa yang dikatakan berlaku berpuluh tahun dulu walhal pada masa itu beliau pun merupakan ahli kabinet beliau pun merupakan timbalan perdana menteri sehingga 1998 sekiranya lah beliau jujur dan ikhlas mahu menegakkan reformasi, kenapa pada masa itu yang dia percaya ada amalan nepotisma, kronisma, kenapa pada masa itu dia berdiam diri? Nak pelihara kerusi timbalan Perdana Menteri ke? Kenapa sekarang baru nak cakap? Itu pun tanpa apa-apa bukti yang didedahkan. Tetapi bila kena ke batang hidung sendiri, Anak sendiri Nurul Izzah berkaitan nepotisme Bekas pekerja sendiri Farah Salwar Nur berkaitan dengan kronisme Dan setiausaha politik dia sendiri berkaitan pengeluaran surat sokongan Lari 180 darjah daripada tata kelola yang Anwar Ibrahim sendiri cipta justru tanpa saya mengambil masa yang lebih panjang saya cuma nak sudahkan dengan satu konsep lain satu isu lain iaitu pelantikan Ahmad Terry Rudin sebagai ahli JAC Suruhanjaya Pelantikan Kehakiman yang diumumkan 4 hari yang lalu 19 hari bulan November di mana isunya adalah bukan isu peribadi Terry Rudin. Isunya adalah sejak bulan Jun yang lalu, Terry Rudin menghadapi tiga kontroversi. Ya, satu kontroversi telah memihak kepada beliau apabila permohonan kebenaran pengkomitan oleh Najib Razak terhadap beliau telah ditolak oleh Mahkamah Tinggi dan menunggu perbicaraan lanjut di Mahkamah Rayuan. So itu boleh dikatakan dari segi kehakiman dan perundangan Jari Rudi menang. Walaupun masih ada rayuan. Tetapi dua lagi kontroversi iaitu terdapat laporan polis bertarikh 16 hari bulan Jun 2025 yang dibuat oleh Najib Razak terhadap Jari Rudi dan yang ketiganya iaitu laporan polis kedua bertarikh 12 hari bulan Jun yang dibuat oleh pegawai Tari Rudin sendiri. Soalnya, selagi pihak berkuasa siasatan, pihak polis belum mengeluarkan kenyataan tentang penyudahan siasatan dan menjurus kepada pembebasan ataupun ketiadaan penglibatan salah oleh Ahmad Terry Rudin berkaitan kedua-dua laporan polis itu selagi itu tidak molek tidak adil untuk melantik Ahmad Terry Rudin ataupun mana-mana hakim yang menghadapi kontroversi seperti itu di dalam JAC sebab JAC ini adalah tempat atau jawatan kuasa atau suruhanjaya yang akan meneliti isu-isu termasuk integriti pelantikan hakim dan kenaikan pangkat hakim. Kalau integriti salah seorang ahli suruhanjaya sendiri belum dibersihkan, belum disucikan bagaimanakah dia nak meneliti integriti calon-calon hakim atau kenaikan pangkat hakim yang lain. Ini adalah kedurjanaan konsep kedaulatan undang-undang yang kita sebagai rakyat tidak boleh menutup mata. Seperti mana pada bulan Julai yang lalu di atas usaha kami dan yang lain kita dapat menghentikan usaha untuk memasukkan Ahmad Dari Rudin sebagai salah satu daripada tiga nama teratas kehakiman kita tidak boleh membiarkan konsep ataupun peribahasa Malaysia mudah lupa untuk diamalkan di sini yang ini tak sampai 4 bulan Anwar Ibrahim mungkin menganggap rakyat Malaysia sudah lupa isu kehakiman sudah selesai maka kita lantiklah orang kita dalam perkataan Azalina Osman Said di dalam JAC untuk menentukan kita masih ada peluang untuk mengawal selia pelantikan hakim-hakim lanjut dan kenaikan pangkat hakim-hakim yang ada. Bagi saya, negara sudah hancur. Tapi masalahnya rakyat. Rakyat terlampau taksub dengan pemimpin rakyat terlampau taksub dengan parti. Dan perkara-perkara itulah yang menyebabkan isu yang memang salah ditutup. Dianggap sebagai kenyataan-kenyataan politik untuk menjatuhkan individu tersebut. Tidak. Ini bukan pasal Anwar Ibrahim atau pasal Muhyiddin Yassin atau Hadi Awang atau Zahid Amidi atau Tun Dr Mahathir ini adalah berkaitan dengan keluhuran perlembagaan dan kedaulatan undang-undang kalau pemimpin negara tidak mematuhi keluhuran perlembagaan ataupun kedaulatan undang-undang dan beliau sendiri cakap tak serupa bikin berkaitan kenyataan-kenyataan beliau sendiri mengamalkan nepotisme menunjukkan konsep kronisma tidak dipupuskan. Tata kelola diabaikan, tata kelola yang beliau sering tekankan diabaikan sendiri, maka kita tidak boleh biarkan walaupun anda mungkin ahli pakatan harapan, ahli PKR, anda mungkin menyanjung beliau sebagai seorang yang kononnya telah dizalimi sejak 1998, konon. Itu bukan cara kita sebagai rakyat memelihara kebaikan negara, kesejahteraan negara. Kalau betul kita kata betul. Tapi yang salah kita kena tentukan ia dihentikan. So rakyat kena tentukan. Adakah anda bersedia untuk membuat perubahan? Bagi saya perubahan yang tinggi perlu dibuat dalam arena undi pilihan raya oleh rakyat. Besar kemungkinan anda tidak mempunyai calon daripada mana-mana parti sebab semua pemimpin politik yang sedia ada yang datangnya daripada tempo 30 tahun yang lalu semuanya telah membuktikan mereka gagal membuktikan mereka mempunyai kepentingan peribadi isu-isu diri sendiri yang perlu dipelihara anda tidak boleh melaburkan harapan untuk mereka memimpin negara sama ada daripada Pakatan Harapan mahupun mungkin daripada Perikatan Nasional justru rakyat kena memilih adakah mereka nak buat anjakan yang apa namanya tegas adakah mereka nak beri peluang kepada pemimpin-pemimpin atau bakal pemimpin-pemimpin yang berintegriti dari luar bukan daripada parti adakah mereka nak melabur harapan kepada gagasan bebas daripada politik saya syorkan kepada pemimpin-pemimpin muda yang tidak berpati, yang jujur dan ikhlas dalam bidang masing-masing untuk menubuhkan satu gagasan seawal mungkin. Supaya rakyat dapat lihat, rakyat mungkin tak nampak bahawa untuk bertanding tidak perlu pun pati, untuk memimpin kerajaan pun tidak perlu pati. Yang perlu adalah keikhlasan, pematuhan kepada amanah, kejujuran. Yang adakah parti-parti sekarang dan pemimpin-pemimpin sekarang punyai? Itu soalan. Dan rakyat kena ambil risiko. Bolehkah pemimpin baru buat perkara yang baik untuk negara? Jawapannya selagi tak cuba, anda tidak akan tahu. Dan pemimpin-pemimpin yang muda ni pun saya syurkan jangan cemarkan diri anda dengan mengikuti parti-parti yang anda tidak boleh tentukan mengikut prinsip yang betul di mana para pemimpin menguasai keputusan-keputusan parti berpandukan kepada niat dan keperluan peribadi mereka. Justru, marilah kita sama-sama renung, teliti, faham, hadam dan buat satu keputusan yang penting untuk menentukan negara ini tidak terus menjunam ke lembah kehancuran yang lebih hina. Hancur sudah hancur, hentikan kehancuran itu. Wallahu a'lam. Sekian.